بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، من مليكان إمام سوره كرسي عليه القصر مسلمين dan muslimat يدرهم الله سبحانه وتعالى. Baik, kita sambung Faridatul Faraid muka surat 20 sifat ma'ani. Kita pergi kepada sifat ma'ani. Dalam pembahagian sifat Allah Subhanahu wa taala ada 4 bahagian. Pertamanya nafsiyah ataupun zatiyah, iaitu wujud. Kemudian dipanggil sifat salbiyah, kidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hadis yang bu binafsi wadani 5. Kemudian ma'ani 7, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kemudian ma'nawiyah 7, ian kaunuhu. Jadi 1677 sifat Allah Subhanahu wa taala, 1677. Jadi 20 sifat. Satu sifat zatiyah ataupun dipanggil sifat nafsiyah wujud. Kemudian 5 sifat itu salbiyah. 7 ma'ani dan 7 maknawiyah, 20. Baik, pergi kepada sifat ma'ani. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, ketujuh kudrat artinya kuasa, iaitu sifat yang wujudiyah lagi sedia, yang berdiri pada zat Allah ta'ala, yang dapat mengadakan ataupun yang dapat dengan dia mengadakan tiap-tiap mungkin dan meniadakan dia atas muafakat iradat, dan baginya 7 takluk. Dan arti ta'luk itu menuntut sifat akan pekerjaan yang lebih atas berdirinya dengan zat, dan tiada ada ta'luk melainkan bagi sifat ma'ani jua, dan tiada wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuikan beberapa ta'luk ini, kerana ia daripada bicara yang dalam daripada ilmu ini. Baik, jadi kita lihat kepada sifat yang 7 sifat Allah Subhanahu wa taala, namanya ialah kudrat, tabila wujud, kidam baqa mukhalafatu taala lil hadis yamu bi nafsihi wa daniyah. Kudrat, apa makna kudrat ini? Kuasa. Kudrat maknanya kuasa. Baik, pada yang tahu makna berkuasa, Allah Subhanahu wa taala berkuasa. Jadi dalam uraian dia kata sifat kudrat ini sifat yang wujud lagi sedia kala.
semua sifat Allah Subhanahu wa taala. Semua sifat Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang wujud, wujudi, ada berlaku sungguh, ada sungguh. Dan sediakala semua. Allah bersifat dengan sifat kudrat. Bila Allah bersifat dengan sifat kudrat ini, sediakala. Azali. Tak, sediakala dan azali. Ikut jamu ulama, sediakala dengan azali ini sama. Kecuali seorang ulama namanya Sa'ad, dia mengatakan sediakala qadim ataupun kidam lain, sediakala lain, azali lain. Qadim lain, azali lain. Tapi kita pakai yang tak pening kepala, azali dan sediakala sama. Baik, sifat Allah Subhanahu wa taala, kesemua sifat Allah ni ada berdiri pada zat Allah Subhanahu wa taala. Apa makna berdiri pada zat? Ambil yang kita senang faham tu. Sifat Allah Subhanahu wa taala ada pada Allah. Sifat Allah Subhanahu wa taala ni memang sifat Allah. Ada pada Allah Subhanahu wa taala. Saya, sifat saya boleh cakap. Saya boleh cakap ni duduk pada saya. Bukan kata pinjam-pinjam orang lain tak. Duduk pada saya. Duduk pada saya ni pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala, keizinan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kuasa kita, kebolehan kita bukan kebolehan hakiki. Kebolehan idhafi, kebolehan pinjaman. Adapun kebolehan Allah Subhanahu wa taala ialah hakiki. Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat kudrat, kuasa. Kuasa Allah kuasa hakiki, tidak pinjam dengan orang, tidak pinjam dengan siapa-siapa, dan sediakala adanya kuasa itu. Dan kuasa Allah Subhanahu wa taala, pada Allah Subhanahu wa taala kuasa Allah dengan semata-mata sifat kuasa, tidak perlu kepada penggunaan lain-lain. Baik, saya ada tangan. Saya ada tangan. Tangan saya ni kuasa untuk angkat gelas. Kuasa untuk angkat gelas. Kuasa yang ada pada saya ni hanyalah kuasa yang dipinjamkan, bukan kuasa hakiki. Dan saya boleh angkat gelas, boleh angkat cawan ni. Boleh angkat cawan ni macam mana? Dengan menggunakan peralatan. Dengan menggunakan peralatan, guna tangan. Allah Subhanahu wa taala tidak sebagaimana makhluk. Kuasa Allah Subhanahu wa taala, bila kata Allah kuasa, kuasa mutlak. Bila kata Allah Subhanahu wa taala mempunyai kuasa ataupun Allah berkuasa, berkuasa yang mutlak. Allah kata innama amruhu idza arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Urusan Allah bila Allah nak sesuatu, Allah kata kun fayakun, jadi-jadilah dia. Tak payah tanya jadi ni macam mana, nak buat dengan apa, nak mari di mana, macam mana, macam mana. Tak payah tanya, tak perlu tanya. Kerana kuasa Allah kuasa mutlak. Boleh berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, semata-mata tanpa alat, tanpa bahan dan sebagainya, boleh berlaku. Baik. Jadi sifat kudrat Allah, sifat yang wujud bagi, wujud lagi sediakala, yang berdiri pada zat. Dengan sifat kudrat ini Allah dapat mengadakan, menjadikan dan meniadakan setiap perkara mungkin mengikut kesepakatan sifat iradat. Ini yang jawi. Ini yang jawi. Wafakat, kesepakatan. Ini yang rumi. Rayan yang rumi bawah tu dia kata Allah dapat mengadakan dan meniadakan setiap perkara mungkin. Allah mengadakan dan meniadakan. Allah mengadakan makhluk.
Allah mengadakan makhluk kita semua ini. Dan Allah juga berkuasa mengadakan mungkin. Mungkin ni macam mana? Benda yang tak ada lagi. Suami isteri umur 80. Umur 80 dah. Nah. Jadi dia dah pergi mengurut makan ubat apa semua. Orang tanya kuat mengurut makan ubat dia. Nah. Ada cian boleh anak ke lagi tu? Nah, umur 80 dah. Jadi pada adatnya tak boleh. Tetapi pada syaratnya boleh. Ikut pada syaratnya boleh. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala kuasa. Kalau Allah nak bagi, boleh. Umur 80, umur 100 dah. Kerana itu adalah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengadakan dan meniadakan setiap perkara mungkin. Benda apa sekalipun Allah boleh adakan dan meniadakan dia mengikut kesepakatan sifat iradat Allah. Betulah nak menciptakan sesuatu, Allah ciptakan dengan iradat, dengan ilmu, dengan kerakdir. Allah ciptakan dengan kehendak. Kehendak Allah nak jadikan banjir bulan 12 ni sen terpujuk, nak jadikan hujan lebat di Lembah Kelang, kehendak Allah. Kehendak Allah mari dengan ilmu. Hujan lebat ni setara mana lebat, banyak mana biji hujan, kawasan mana tenggelam, siapa mati, siapa hati, semua tahulah. Kemudian berlaku dengan kudrat, dengan kuasa yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi sepakat inilah ataupun gabungan inilah bila kita mengaji akidah, kita tidak akan menolak sesuatu perkara yang diperintahkan oleh Allah. Sebab apa? Sebab kita tahu Allah perintah ni dia tahu dah. Bukan Allah perintah saja-saja. Allah perintahkan kita sembahyang 5 waktu. Allah perintahkan ini dengan ilmu Allah. Allah tahu manusia ni mampu buat 5 waktu dan Allah izinkan. Kudrat dipinjamkan kepada kita untuk buat 5 waktu. Ya, tak nak buat tu malas. Tak boleh kita nak kata Allah 5 waktu ni banyak lah, 5 waktu ni tak mampu lah. Tak. Allah tahu dah benda yang dia suruh. La yakallifullah nafsan illa wus'aha. Benda yang kamu tak mampu buat, Allah tak suruh. Allah suruh benda yang kita mampu buat. Kalau kita pergi kepada yang selalu orang cakap tak boleh buat, wuduk tak boleh buat, masyarakat majmuk contoh. Ini percakapan yang salah, tidak mengaji akidah. Kenapa tak boleh buat? Kerana masyarakat majmuk. Allah tak tahu ke ada masyarakat majmuk ni? Allah tahu ada masyarakat majmuk, tapi Allah suruh. Menandakan benda tu boleh. Kalau benda tu tak boleh, Allah Subhanahu Wa Taala tak suruh. Sifat kudrat Allah ini mempunyai 7 takluk. Kita senang sikit sebab dia takluk dah bawah. Dia kata, kita tengok dulu yang nota kaki bawah tu. Mengikut kesepakatan sifat iradat, artinya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengadakan dan meniadakan sesuatu dengan kudratnya melainkan setelah dia menentukan dengan iradatnya. Berbeza dengan golongan Mu'tazilah, mereka berkata bahawa Allah menjadikan semua kejahatan sedangkan dia tidak menghendakinya sedemikian. Kita beza sikit dalam bab ni. Mu'tazilah kata benda baik, benda jahat daripada kita. Kita kata benda jahat juga berlaku dengan kehendak Allah, tetapi Allah tidak suruh. Itu beza sikit. Allah tak suruh buat benda jahat,
dan kamu buat juga, maka berlakulah kamu bila benda itu berhadap kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi berlaku itu dengan kehendak Allah. Sifat kudrat ini mempunyai tujuh takluk, dan makna takluk ialah sifat memerlukan bidang tugas yang lain bagi menunjukkan ianya berdiri dengan zat. Tiada takluk melainkan sifat ma'ani sahaja, dan tidak wajib ke atas setiap mukallaf mengetahui beberapa takluk ini. Yang ia tulisan bold, tulisan hitam tu hafaz. Hafaz. Sebab apa hafaz? Dia kata tidak wajib ke atas setiap mukallaf mengetahui beberapa takluk ini. Tak payah belajar. Senang kita. Takluk ni dia kata tak payah pening-pening lah. Orang awam tak payah nak pening sangat. Tak payah. Tidak wajib belajar, tidak sebagaimana faham kita kepada sifat kudrat ini. Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat kudrat, sifat kuasa. Yakin tak? Yakin. Percaya tak? Percaya. Dalilnya, dalilnya adanya alam ini tandanya Allah kuasa. Okey, selesai. Kuasa ni, kudrat Allah ni ada tujuh takluk. Bagaimana takluk ni? Takluk ni tak reti. Belajar banyak kali dah tapi tak faham. Tak pun. Tak. Tidak menjadi fardu ain dalam bab takluk ini. Menjadi fardu ain kepada kita yang asas Allah Subhanahu Wa Taala 20 sifat bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang wajib bagi Allah 20 sifat, yang mustahil 20 sifat ke atas Allah, itu je yang wajib. Yang anak-anak yang cabar-cabar bawah tu, itu adalah fardu kifayah asuh kepada ulama-ulama orang yang alim untuk membahas perkara ini, dan kita baca untuk ambil tahu ataupun untuk pengetahuan kita bersama. Ini kalau kita boleh faham secara lengkap lagi baik. Jadi sifat ma'ani je, sifat sebelum ini tak ada takluk. Sifat ma'ani ni ada takluk dia. Nota kaki 15, inilah yang dipegang oleh muhakikun sebahagian mutakallimun ahli kalam. Mutakallimun ahli ilmu kalam ataupun ahli usuluddin. Orang yang membincangkan tentang akidah, dia kata apa? Takluk hanya berkaitan dengan sifat ma'ani sahaja, dan tiada seorang pun yang mengatakan bahawa takluk itu berkaitan dengan sifat ma'ani dan maknawiyah. Jika tidak, nescaya akan berhimpun dua sifat yang memberi kesan antara satu sifat dengan sifat yang lain, atau lazim tahsilul hasil, menghasilkan yang telah berhasil. Ini yang dalam perbahasan di antara ma'ani dan maknawiyah. Ada istilah tahsilul hasil. Kalaulah maknawiyah ni ada juga sifat takluk, kudrat ada takluk dia, kaunuhu qadiran ada takluk dia, yakni pergi kepada satu benda. Takluk kudrat dan takluk kaunuhu qadiran pergi kepada satu benda, maka bermakna tidak ada manfaat buat kerja yang sama. Sebab itulah kalau yang rajin ini, takluk ini pada sifat ma'ani sahaja. Baik. Jadi kita baca sekadar ambil tahu. Tak berapa nak faham ke macam mana ni, pening. Pening kita dulu. Ambil setakat faham. 16 kata dia, tidak wajib ke atas setiap mukallaf mengetahui beberapa takluk ini. Begitulah yang diumumkan oleh mereka secara zahirnya. Mereka ni ahli mutakallimun. Dinisbahkan kepada orang awam, tidak wajib bincang hal takluk ini. Ada pun dinisbahkan kepada selain mereka, yakni ahli kalam, tidak perlu dizahirkan, tidak perlu dibincangkan perbahasan takluk itu. Kerana kadangkala perbincangan itu boleh membawa kepada ketidakfahaman tentang beberapa takluk ini dengan beretikad bahawa Allah Ta'ala berkuasa, sehingga boleh menjadikan anak baginya atau meniadakan dirinya atau seumpamanya, yang boleh membawa kefasadan yang dahsyat. Wallahu a'lam.
Ini bincang takluk ni. Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat kudrat, bersifat dengan sifat kuasa. Jajahan takluk kuasa Allah ni hak mana? Jajahan takluk kuasa Allah ni pada perkara mungkin. Tidak berlaku jajahan takluk kuasa Allah kepada perkara mustahil. Itu kena faham takluk. Allah bersifat dengan sifat kuasa. Kuasa mutlak. Mutlak. Ada. Mutlak pun ada batasan dia, yakni pada perkara mungkin sahaja, pada perkara yang harus sahaja. Takluk kuasa Allah tidak berlaku kepada perkara mustahil. Makna kata, bila kita faham takluk, kita tidak akan tanya, bolehkah Allah menjadikan bagi dirinya dana? Allah kuasa. Nah, boleh buat macam-macam, boleh buat apa saja yang dia kendaki. Bolehkah Allah menjadikan dia buta? Tak, soalan. Bolehkah Allah menjadikan dia buta? Allah kuasa segala-galanya. Tapi kuasakah Allah menjadikan dia buta? Jadi, kita faham, takluk kuasa ini, jajahan, kawasan kuasa Allah ini, kudrat Allah ini pada perkara mungkin, pada perkara harus. Buta bagi Allah mustahil. Buta bagi Allah mustahil. Maka dia tidak termasuk dalam takluk kudrat Allah Subhanahu wa taala. Saya belajar dulu, guru saya kata Allah tak kuasa jadikan dia buta, tapi tak kuasa itulah menandakan terlebih kuasa. Anda ingat itu tak faham? Tak. Baca kitab Jawahar Tauhid, marilah dalam bab takluk. Dalam bab takluk, Allah kuasa pada perkara mungkin. Allah kuasa pada perkara mungkin. Bila bukan perkara mungkin, dia tidak masuk dalam takluk Allah Subhanahu wa taala. Habis itu lemahlah Allah, tidak lemah, tetap hebat, tetap agung, tetap tinggi. Dan tetap Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat ketinggian dia. Tidak lemah, tetapi itu bukan dalam takluk Allah. Bapa yang buat misal, kita kata gajah. Gajah ni gagah tak? Gagah. Tak. Dia nak bawa rumah boleh, nak angkat batu besar boleh, angkat batai kayu besar boleh. Tak. Gagah gajah ni, hebat gajah ni. Boleh tak gagah naik pokok kayu? Gajah naik pokok kayu? Gajah hebat dia gagah. Tak. Hebat sungguh. Kita tengok heran kita tengok dia. Angkat kereta main-main. Tak. Boleh. Tapi boleh tak gajah nak naik, nak panjat pokok pinang? Jawabnya tak boleh. Bila tak boleh, kita kata tak gagah lah gajah. Bukan, bukan kerja gagah. Bukan kerja gajah panjat pokok pinang. Tak, itu bukan tugas dia panjat pokok pinang. Panjat pokok pinang ni ke monyet ke apa, itu tugas dia. Jadi ada jajah tak boleh. Kita ni ada tanah kebun. Tak. Kita ada tanah kebun. Kita ada tanah kebun satu ekar. Ada dokong, ada lasak, ada duku, ada durian. Musim ni musim buah. Musim buah. Macam-macam buah ada. Tanah kita tengah-tengah ni, tanah jiran kita sebelah. Tak sebelah ni pula tanah orang lain, kita tak kenal. Buah lah kan? Tak, sekeliling buah. Tanah kita ada tengah-tengah satu ekar. Sebelah ada, sini ada, sini ada, sekeliling buah lah ke, kebun lah ke. Kita bawa kawan-kawan. Kita bawa kawan-kawan. Kita kata ambillah, makanlah, nak pakai apa pun. Ambillah. Nak banyak mana pun ambillah, kita kata. Kita kata kat kawan kita. Ambil tu ambil, setakat mana?
Ambil setakat tanah kita je, jangan ambil tanah orang tu. Ambil tu setakat setakat tanah kita. Yang kita bagi tu setakat setakat tanah kita, setakat kebun kita je. Ha, yang kebun orang tu tak boleh nak ambil. Itu bukan dalam jajahan takluk kita. Jajahan takluk kita hanya satu ekar je. Yang luar tu, yang luar tu bukan. Jadi bila kita belajar ni, kata dia kita faham lah. Bila kita belajar takluk, takluk sifat kerapnya ialah pada perkara mungkin. Adapun pada perkara mustahil, bukan takluk kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidak akan berlaku takluk, tidak akan berlaku takluk kudrat Allah ini pada perkara yang mustahil. Boleh, dengan contoh ni kita faham. Faham macam mana? Kita faham Allah bersifat dengan sifat kuasa, dan Allah berkuasa, boleh belaka, boleh semua. Allah kehendaki nak buat apa pun semuanya tidak ada halangan. Semuanya itu kat mana? Semuanya itu ialah pada perkara mungkin, pada perkara halus. Adapun pada perkara yang mustahil, maka dia tidak termasuk dalam takluk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak bolehlah kita nak kata ulama lah, tidak, tak, bukan kerja dia. Seorang profesor, seorang profesor dia teacher, dia belajar ada 5 PhD, tak? 5 PhD dia mari rumah kita, kita suruh profesor tolong buat ketupat sebiji. Dia tak leti nak buat ketupat, kita kata bodoh profesor. Tidak, itu bukan kerja dia. Buat ketupat sebiji ni bukan kerja dia. Maka satu takluk daripada 7 itu takluk suluhi qadim, iaitu patut kudrat pada azal bagi mengadakan dan meniadakan dengan dia pada waktu imkan. Itu yang jauh. Dan 3 daripadanya beberapa takluk tanjizi hadis, dan makna tanjizi itu meluluskan, kerana diluluskan dengan kudrat itu akan bagai yang ditentukan dengan iradat pada azal, pada azali. Dan yang 3 itu takluknya dengan mengadakan mungkin, kemudian daripada adam yang dahulu, dan takluknya dengan meniadakan dia, kemudian daripada adanya, dan takluknya dengan mengadakan dia kerana membangkitkan daripada kubur. Dan 3 takluk daripada yang 7 itu pula ialah beberapa takluk qabdah, dan mana qabdah itu genggam, dan murad daripadanya bahawasanya mungkin itu di dalam genggaman kehendak Allah Ta'ala. Maka jika dikehendaki Allah Ta'ala dikekalkannya atas jalan, atas halnya daripada adam atau wujud, dan jika dikehendaki digantikan dia dengan lawannya. Dan yang 3 itu takluknya dengan berkekalan, ketiadaan mungkin pada waktu imkan, wujud dahulu daripada wujudnya, dan takluknya dengan berkekalan wujudnya kemudian daripada adam, dan takluknya dengan berkekalan adamnya kemudian daripada wujud. Baca sekali lagi. Tak, baca sekali pening. Baca 2 kali pun pening juga. Takluk kerat ni ada 7. Ingat, takluk ni bila kita bincang takluk, istilah dia takluk tanjizi qadim, takluk suluhi qadim, takluk tanjizi hadis, dan takluk qabdah. Itu 3 istilah dalam bab takluk. Takluk suluhi, takluk tanjizi, takluk qabdah. Nah, 3 istilah dalam takluk. Takluk suluhi, takluk tanjizi, dan takluk qabdah. Pergi kepada asas sifat Allah Subhanahu Wa Taala ialah kudrat kuasa. Allah kuasa. Allah bersifat dengan sifat kuasa. Allah berkuasa.
berkuasa. Kekuasaan sepenuhnya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ada yang menghalang. Tanpa ada yang menghalang. Dan tidak ada halangan. Bila Allah kehendaki sesuatu, tak ada yang menghalang, satu, dan tidak ada halangan. Kita ada menghalang, ada halangan. Kita nak buat pondok tepi pagar rumah kita, tak boleh. Majlis pembandaran tak bagi, tak benar kan? Ada yang menghalang. Dia ada jarak dia, tak boleh. Baik. Itu ada yang menghalang. Kita nak buat kawasan dia benar dah. Boleh dah kita nak buat. Tapi terhalang, tak ada duit pula. Tak ada kayu pula. Tak ada material pula nak buat. Ada yang menghalang dan terhalang. Allah Subhanahu Wa Taala bila nak sesuatu, tak ada yang menghalang dan tidak terhalang. Yang menghalang pun tak ada. Kena Allah nak buat jadi terhalang. Dengan sebab tak ada itu, tak ada ni, tak boleh itu, tak boleh ni, kerana itu, kerana ni, tak ada. Jadi pekerjaan Allah, kudrat Allah, bila Allah kehendaki sesuatu, tak ada yang menghalang dan tidak terhalang. Tidak sebagaimana kita. Itu kuasa Allah. Kemudian kuasa Allah, takluk kuasa Allah pada perkara mungkin. Yang dua tu kena ingat asas. Kuasa Allah tidak terhalang, tidak ada yang menghalang, dan takluk kuasa Allah pada perkara mungkin sahaja. Pada perkara mungkin sahaja. Baik. Maka di antara takluk, tiga istilah takluk yang kita belajar, kita kena ingat suluhi, tanjizi, kemudian qabdah. Suluhi, tanjizi, qabdah. Tiga takluk. Kita tengok satu takluk suluhi qadim. Suluhi qadim dipanggilnya takluk suluhi qadim. Takluk suluhi qadim iaitu sifat kudrat yang wajib bersifat sedia kala. Kerana Allah mengadakan dan meniadakan sesuatu dengannya pada waktu imkan. Tiga daripadanya iaitu beberapa takluk tanjizi hadis. Tanjizi bermaksud meluluskan kerana sesuatu perkara yang ditentukan oleh iradahnya akan diluluskan pula oleh sifat kudratnya pada azali. Tiga takluk itu ialah takluknya dengan mengadakan sesuatu yang mungkin selepas didahului oleh tiada, takluknya dengan meniadakan selepas adanya, dan takluknya dengan mengadakan kerana membangkitkannya dari kubur. Kita faham takluk suluhi qadim. Ambil malam ni suluhi ni padan patuh. Malam ni pada ilmu Allah Subhanahu wa taala dan pada kudrat Allah Subhanahu wa taala. Pukul 12 nanti. Ada satu bincang ni. Pukul 12 nanti kita tak tahu. Pukul 12 nanti. Jam 12 nanti. Padan patuk masa tu Allah nak kekalkan kudrat Allah, kuasa Allah pada patut masa tu untuk tak hujan dan hujan. Dah, tak hujan dan hujan. Atas diri sifat atas saya, saya seorang. Pada suluhi qadim, padan patuk saya ni ada dan tiada. Sebelum daripada ada,
badan patuh, sah ada dan sah tiada. Kemudian bila ada, bila Allah mengadakan, bila Allah mengadakan ini, maka ini dipanggil kepada sifat tanjizi hadis. Berlakulah hak badan patut menentukan dulu, maka Allah menentukan untuk mengadakan. Ini dia panggil bila kita bincang takluk ni. Apa ni, kena duduk dia tak sedia roti jana dua biji, makan separuh, kena fikir. Ada pening, teh kopi pula, nak baca pula, boleh faham. Jadi ambil ta'aluk suluhi dulu. Ta'aluk suluhi ni maknanya permulaan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala badan patut pada masa tu. Contohnya saya berkahwinnya, dan Allah tahu asal lagi, bukan kata baru tahu, tidak. Tak. Semua sekalinya yang berlaku daripada awal dunia hingga akhir, kita nak fikir lebih lagi tak kerti lah. Semua sekalinya yang berlaku ni semuanya dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dalam ta'aluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala sejak azali. Cuma bila kita bincang atas contoh-contoh, kita sebut setakat mana yang kita faham ikut kepahaman kita. Yang berlaku pada Allah adalah bukan ikut masa, dan dia sejak azali. Baik. Bila berkahwin ni, mak saya dengan ayah saya, maka padan patutlah dapat anak, dapat saya. Padan patut dapat anak, dapat saya. Itu dipanggil suluhi qadim. Tak zahir lagi tu. Yang tak zahir. Bila dekat-dekat nak lahir, hak Allah lagi. Itu ta'aluk qabdah. Hak Allah lagi. Nak lahirkan sungguh ke ataupun nak matikan dalam kubur? Apakah itu qabdah. Kemudian bila lahir, itu dipanggil ta'aluk tanjizi hadis. Ini istilah-istilah dalam ta'aluk. Gunanya bagi orang alim untuk berhujah tentang kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang lainnya tak ada kuasa apa-apa. Baik. Contoh lagi, kita nak pergi ambil buah mangga. Kita bawa galak mangga tu, pokok mangga tu ada 10 kaki. Kita pun ada satu galak panjangnya 10 kaki. Bolehlah kita nak pergi ambil buah mangga. Maka niat turun rumah ni, nak ambil ke tak nak ambil? Suluhi qadim pada masa tu, nak ambil ke tak nak ambil? Kalau kita nak ambil, kita akan pergi. Kalau kita tak nak ambil, kita tak pergi. Terpulang pada kita lah. Terpulang pada kita. Itu contoh pandangan. Itu suluhi pada kita, suluhi. Ini dalam kuasa kita. Pokok mangga tu dalam kuasa kita. Kalau kita ada dah, kita boleh pergi ambil. Dan kita tak nak ambil pun boleh. Itu suluhi. Kemudian kita pergi. Kita pergi duduk bawah pokok. Duduk air lagi. Tak ambil lagi. Tak yuluk lagi buah tu. Itu tak luk kompoh. Tunggu dulu. Tak sampai masa lagi. Tak luk kompoh. Gira. Tak luk kompoh. Tak putusan betul-betul lagi. Bila kita yuluk jatuh buah, itu tanjizi. Dah. Kita meluluskan bahagian ambil. Kita meluluskan bahagian ambil ataupun buat keputusan ambil. Kalau kita meluluskan bahagian tak ambil, balik tak jadi, tak jadi ambil. Ini dalam pembicaraan ta'aluk pendek sedalah. Tak, nanti kudrat tak apa-apa nak faham pulak.
Jadi yang pentingnya, kalau kita belajar ni rikat tamu, kalau kita belajar selawat awam rikat tamu, faham kudrat lah dulu. Kudrat maknanya kuasa, Allah berkuasa. Kuasa Allah, kuasa mutlak. Tidak terhalang dan tidak ada yang menghalang. Dan kuasa Allah ini pada perkara mungkin sahaja, pada perkara harus sahaja. Kuasa Allah buat lembu kepala seratus, kuasa tidak mustahil. Kerana itu benda mungkin. Benda mungkin. Baik. Kemudian bila kita belajar kodrat ini, ada tujuh takluk. Tujuh takluk. Yakni takluk suluhi qadim, pada mengadakan dan meniadakan. Kemudian takluk tanjizi hadis, mengadakan dan meniadakan, membangkitkan, mengesahkan. Kemudian takluk qabdah. Kesemua sekali bila pusing-pusing dia merayat pecah-pecah, jadi tujuh takluk. Sebab tu saya kata tadi, dalam bab takluk ingat tiga dulu. Dalam bab takluk ni ada namanya takluk suluhi, ada namanya takluk tajizi, dan ada namanya takluk qabdah. Suluhi asal pada patuk, tajizi buat keputusan meluluskan yang mana, qabdah masa masa pertanahan, masa tunggu dulu. Itu adalah takluk qabdah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, padahal setakat itu dulu, kita sambung lagi sekali lagi bahagian takluk sempat lagi insya-Allah. Minggu ketiga kita sambung minggu bulan 12 lah. Awal bulan 12 mungkin sempat lagi lah untuk kita bincang sekali lagi bahagian takluk yang tujuh ini dengan contoh-contoh yang lain. Mudah-mudahan kita dapat faham sedikit sebanyak apa yang ulama sebut, sekadar boleh bawa diri kita jadilah. Yang penting yang pertama tadi lah, saya sebut yang pertama tadi, sebagai kita orang awal faham sifat kudrat Allah, kuasa Allah tidak ada yang menghalang, tidak terhalang, dan kuasa Allah pada perkara yang mungkin sahaja, tidak takluk pada perkara yang mustahil. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ajma'in. Allahumma alimna ma yanfa'una wa fa'alna ma 'allamtana wa zidna ilma. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.